Surah Al-Fath, juzuk yang ke-26, ayat yang ke-10, surat 512. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ولمشائخنا ومعلمين ومعلمات والمسلمين والمسلمات إلى يوم القبور من المسلمين والمسلمات خصوصا إلى أهل القرية. Shallallahu lahum al-fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم دفع عنا البلاء والوباء والغلاء والمهن والفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلدان عامة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزان ومن سيء الأسقام. اللهم اشف مرضانا ورحم موتانا وعاف مبتلانا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Pengurusin dan ahli jawatan kuasa masjid, tuan imam yang dimuliakan, tuan Bilal, tuk siak, para jemaah muslimin muslimat yang hadir pada malam ni, mudah-mudahan diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita dapat bertemu kembali. Mudah-mudahan apa yang dianugerahkan oleh Allah Ta'ala kepada kita pada malam ini, kita lafazkan tanda syukur kepadanya kerana kita tidak diberikan ujian oleh Allah Ta'ala. Walaupun kita sehat, Allah Ta'ala uji kita juga. Nak datang ke tak nak datang? Nak solat di rumah ke nak solat di masjid? Nak bersama dengan waktu pengajian ataupun orang kata, Nabi kata taman-taman syurga yang boleh mendatangkan ganjaran yang besar di sisi Allah Ta'ala. Bila lagi kita nak belajar ataupun nak menambahkan amalan kita seperti mana Allah Ta'ala janji kepada orang yang beramal, setiap perbuatan yang baik pasti akan dibalas dengan baik, tidak akan dizalimi pada masa itu. Begitu juga dengan perkara yang tidak baik, Allah Ta'ala akan hitung satu persatu. Ya, sebab itu ambillah peluang waktu sihat ini. Waktu sihat ini kita kena ambil peluang buat amal baik, datang ke masjid, datang ke majlis-majlis ilmu,
duduk diam ataupun duduk di rumah, zikir banyak-banyak, ingat kepada Allah Ta'ala, ingat kepada Nabi, selawat kepada Nabi, mulut senantiasa berzikir kepada Allah Ta'ala, berzikir. Ha? Kalau contohnya kita ada sahabat di rumah kita ataupun di tepi rumah kita, beri peringatan pada dia, jom kita pergi masjid, jom datang masjid. Sebab apa? Haduk tepi masjid, haduk tepi rumah kita itu, haduk rumah tepi kita itulah satu hari nanti akan menuntut kepada kita. Kawan-kawan yang kita kenal tu, esok di akhirat dia akan tuntut kita satu persatu. Siapa hang tak ajak aku? Hang tahu siapa tak cerita? Nah, itu yang menjadi kerisauan pada kita. Tapi kalau kita dah ajak, kita dah ada jawapan, kita boleh beritahu kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kata, takkan sekali dia ajak kot. Kan? Nabi ajak hari-hari. Ha? Kalau tuan-tuan tengok, baca sirah Fathul Mekah, Nabi dihentam dengan batu waktu berada di Taif. Waktu tu mengikut dia berapa orang saja, tapi Nabi tak pernah dendam. Ha? Walaupun mak bapak dia tak mau ikut aku, tetapi cucu-cucu dia, ha? Zuriat-zuriat mereka akan bersama dengan aku. Itu juga dengan kita. Walaupun jiran kita tu pak dia tak mau, belum tentu anak dia tak mau. Ha, jadi kita baik semua. Tak boleh kau ni, boleh anak dia, boleh cucu dia. Ha, dengan kita ikhtar itu, dengan kita usaha untuk ajak orang buat baik, ajak datang ke masjid, walaupun yang kita ajak tu tak datang, tetapi kita kena ingat Allah bersama dengan kita. Sebab hidayah tu daripada Allah Ta'ala. Kenapa saya kata begitu? Tuan-tuan bayangkan, bila mati saja di kalangan kita salah seorang, mesti ada gantian lebih daripada seorang. Datang daripada mana? Siapa yang cerita dia? Tengoklah siapa-siapa pun. Bila tak ada seorang, mesti ada pengganti dia. Dan kita pun tak pernah jumpa dia pada masa itu. Ha? Ada saja Allah Ta'ala hantar-hantar. Ha, itu nak menunjukkan bahawasanya yang mengaturnya adalah Allah. Kita hanya usaha saja, buat macam ni, buat macam ni, kan? Semua dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Qala Allah Ta'ala, waratilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran secara tartil. Ulama membahaskan, ulama tajwid membahaskan, baca Quran ikut hukum makhraj, ikut sifat huruf. Ha, gitu. Bukan ikut kita, bukan ikut lahjah kita, ikut lahjah Arab. Ha, gitu. Saya tak boleh macam mana Ustaz? Baca lah juga. Kan? Ha, sebab pada zaman Nabi itu ada juga yang sebut tak betul pun, namun dia usah. Sebab itu waktu wahyu turun, penulis wahyu ini waktu selepas selesai wahyu habis dibaca, habis diturun, maka Nabi minta dia ulang. Hang baca balik Mu'az, kata. Baca, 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 tengok berdasarkan pada huruf dia, berdasarkan pada sifat dia, berdasarkan kepada Jibril baca. Ha, nah, sebab Nabi ni dia secara automatik bila mas apa Jibril ajak tu masuk, terus boleh ingat. Ha, gitu. Hebatnya Nabi. Kita ni dengar sekali belum boleh ingat lagi, eh? Ha, kekurangan tu memang banyak pada kita. Baik, malam ini kita nak ulang lagi. Tuan-tuan, sebelum kita baca surah Al-Fathi, muka-muka surat 42. Muka-muka surat 42. Ayat yang ke-255, juzuk yang ketiga. Malam ni kita nak ulang balik sifat ni. Syiddah, lawan dia rahawah. Kita nak ni je malam ni, nak bagi boleh betul. Cuba teres kita cerita, kita bawa datang tu ayat yang biasa kita baca, nah? Dan di tengah-tengah ni ada satu sifat lagi,
tawassut. Ha gitu. Eh? Okey, tuan-tuan ingat eh? Syiddah tahan. Ha, tahan. Tahan huruf itu, tahan bunyi huruf itu. Tapi yang sebut tu apa? Suara kita. Sebab tu ulama letak suara, eh? Tapi yang bunyi tu huruf itu. Huruf tu apa? Ha, yang bunyi tu adalah suara lah, eh? Suara. Suara dan angin. Ha. Yang lepaskan angin tu apa? Ha, angin. Eh? Maknanya mulut kita tu melepaskan angin. Mustaqim. Ha. Angin daripada mulut. Kemudian lawan dia mesti dia dilepaskan. Ha, dilepaskan. Ha, ataupun lepaskan suara. Ha, suara. Ha. Ataupun angin dan angin. Eh? Ha, sekali satu-satu ya. Kalau ada suara tak ada lah angin. Ha, gitu ya. Okey, huruf dia kita ambil rafwah dulu. Eh, ha, rafwah dulu. Alif macam kita baca Allah. Ha tu, rafwah. Dua harakat. Hak tu senang. Allah. Lepas tu fi fu. Ha, senang. Kalau ada alif ada ya di bawah, ada waw di depan, hak tu senang sebab itu mak asli mutlak. Hak tu senang rahawah tu. Tapi kalau ya dia tu sebelum dia ada baris di atas, ha, tu agak sukar kita baca. Ha, macam contoh kita baca wasi'a kursiyu. Ha, kan pelik eh, wasi'a kursiyu. Jadi kita memerlukan suatu usaha untuk bagi ingat huruf-huruf ni. Kalau tak usaha, dia duduk baca macam tu, dia rasa tak salah. Dia rasa bila bercanggah dengan wahyu ni, dia rasa aku tak ada salah apa, bunyi sama je. Ha, cuma aku pendek-pendek. Ha, itu masalah kita. Kita rasa benda ni tak salah. Sedangkan dia bercanggah dengan wahyu turun. Hmm. Wahyu turun, wasi'a kursiyuhus. Kita baca wasi'a kursiyuhus sama. Ha, tentu susah tu. Walaupun makna tak berubah, tapi cara baca dia tak salah. Tak kena dia punya cara itu. Ha, sebab tu kita perlu usaha juga untuk hafal tiga ni. Dan saya bagi jaminan pada tuan-tuan, kalau tuan-tuan ingat tiga sifat ni, selesai. Selesai masalah. Sebab yang lain semuanya dah betul. Kebanyakan yang kita baca, semua dah ada betul. Banyak betul. Ha, gitu kan eh? Macam ni. Alif, sa. Fahadis. Ha, angin dia tu kan eh? Angin tu kita kena panjangkan. Fahadis. Ha, sa. Huruf ha. Huruf kho. Contoh kita baca. Ar-Rahman. Ha tu kepanjang. Ar tu pendek. Ar. Ha, pendek. Ar-Rahman. Ha, gitu je. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar ni ada satu. Ha, kita pendekkan dia. Ar-Rah. Gitu, pendek. Ar-Rahman. Ar-Rahmanir-Rahim. Ha, ni pun pendek juga. Ha, ni. Ha, tu cara ada baca. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rah ni kena panjangkan angin dia. Kena. Kha mukhlisin. Mukhlisin lahuddin. Ha, betul zai. Ha, betul zai. Sin. Sin. Ha, ni yang panjang. Wa iqam. Ha, kita baca. Wa iqam. Wa iqam. Ataupun apa? Mutazakir. Mutazakir kan. Surah apa nanti kita tengok. Apa? Dia zal itu dia ada sabdu. Kalau zal ada sabdu. Mutazakir tengok. Mutazakir. Ha. Mutazakir kan. Tak kenal. Ha. Zakara. Ha. Kalau contohnya zal ni ada sabdu. Ha, kalau kita baca azzakar, ada azzakar, dia kena panjangkan zal ni. Azzakar, ha gitu. Ha? Ha, bila ada sabdu ni, ni bunyi panjangkan suara. Panjangkan bunyi huruf zal. Ha, ha gitu. Itu juga ni huruf zai ni. Kena panjangkan suara dia. Panjangkan bunyi huruf zal tu. Huruf sin, huruf syin,
Ruksat. Ha, macam tu kita baca. Kita baca ni eh. Ha, itu. Kita kena panjangkan dia punya. Ha. Ihdinas. Angin tu kena panjangkan. Kena bunyi angin sok dulu. Ihdinas sirat. Kita selalu baca ihdinas sirat. Ha. Kalau kita pendekkan, dia jadi tawassut. Kita kena ihdinas sirat. Ha, ini satu lagi. Ha, kena panjang. Ihdinas siratal mustaqim. Ayo tu. Boleh tak? Boleh faham tak? Yes. Huruf dha. Ha. Huruf ta. Huruf dha. Ghin. Fa. Waw. Ha. Ya. Ha. Ada 16. Nah. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ha. Gitu. Macam huruf fa. Nah, afidah, afidah, kena panjangkan angin. Macam waw kita baca dalam surah Fatihah tu. Maliki yaum. Ha, gitu. Dia kena muncung dulu baru jadi madlin orang panggil. Maliki yaumiddin. Ha, gitu. Ha, boleh faham tak? Ha, ihdinas, ihdinas, gitu. Bukan ihdinas surah. Boleh baca gitu tapi kurang apa? Dia jadi tawassut sifat dia. Dia kena panjang. Ihdinas siratal mustaqim. Ah, macam tu baca. Boleh faham eh? Itu dengan ya ni. Iya, iya. Kalau kita baca iya, dia jadi tawassut. Ha. Tak mana betulnya kita baca. Tak mana. Ha, jadi kita baca iya. Ha, tak baik. Ada sabdu ni kan. Jadi kita baca Iyyaka na'budu wa iyya. Ha, macam tu. Nasta'in. Ha, macam tu. Nah. Huruf-huruf ataupun kalau boleh ingat ni, ha, tuan-tuan akan lebih selesa baca. Dan bila kita baca, bila kita dah tahu huruf-huruf ni, waktu tuan-tuan baca hari-hari tu, tuan-tuan akan letak dia. Dia walaupun kita baca lekat-lekat, berhenti-berhenti kita tengok huruf ni. Apa tuan-tuan, tapi kita baca tu kena pada sifat dia. Ha, ni semua panjang angin, panjang suara. Panjang angin, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Ha, yang panjang angin dia tu. Ha? Angin. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Lapan. Yang lain ni semua suara. Suara dia. Ha, suara. Huruf alif. Ha? Huruf dal. Huruf zai. Huruf dhad. Huruf dha. Huruf ghin. Huruf waw. Huruf ya. Ha, gitu. Ha? Panjang. Okey. Dia punya lawan dia. Ba. Ta. Jim dan po of kaf hamzah 2, 4, 6, 8 8 saja. Ha, apa yang tahan angin? Ha, tahan angin dua ni je. Yang tahan angin dua ni je, tahan angin. Nah, ha, yang lain ni semua suara dia ab aj aq ad. Nah, ha, a. Ha, itu senang itu. Kemudian lepas sedikit. Ha, lepaskan sederhana. Lepaskan sedikit. Ha, macam kita baca sedikit. Ha. Ataupun sederhanakan lepasan, lepas dia. Huruf dia ra, ain, lam, mim, nun. Ha, gitu. Lepas sedikit eh. Lepaskan suara sedikit. Okey. Okey, tengok tuan-tuan surah al apa ayat kursi gitu. Kita baca sama-sama. Nak tengok baca. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, tuan-tuan baca, saya nak dengar. Allah
Ha, tak mana yang silap tu? Ha, tak mana yang kurang tepat tu? Hayyu, ha, kena naik dulu. Panjangkan dulu. Hayyul, hayyul qayyum. Ha, gitu, dia kena baca gitu. Hayyul, dia ada sabdu. Rahawahkan dia dulu. Qayyum, kalau kita baca hayyul qayyum, dia jadi tawassut sifat dia. Ha, tentu bercanggah dengan wahyu tu Allah Taala tu. Ha? Okay, sekali lagi. Allahula. Okay, cantik. Terus la. Ha, yang ni betul. La ta'khudhuhu. Tak tu syiddah. Khudhuhu rakhawah. Sinatun. Ha, ini tawassut tapi dipanjang tu sebab dengan dengung ni. Wala naum. Muncung lah. Ha? Wala naum. Ha, bong-bong tutup dulu. Dia muncung. Wala naum. Gitu kan? Okay, sambung. Lahu. Okay, betul. Terus. Nah. Yang ini illa bi illa bi ilni illa bi ilni panjang bi ilni, ha, gitu hujung lidah menyentuh hujung gigi kecil ni bi ilni, nipiskan dia bi selalu orang sebut bi iz, ha, tukar dia punya makna pula, ha, dah baca cara sifat salah lepas tu tukar huruf pula, ha, lagi masalah. Bi'il, hujung lidah menyentuh hujung gigi ni. Hujung lidah tu hujung ni. Bi'il ni. Ha, panjang sikit. Bi'il ni. Ha, panjangkan suara. Ha, ulang sikit. Ma'zallaji. Okay, terus. Ya'lamu. Okey, betul. Terus. Okey, tepat. Terus wasi. Wasi'a, wasi'a. Yang bunyi wasi ni. Wasi'akur pendek. Wasi'akur, wasi'akur tawassut. Wasi'a kursi, ha, panjang kan? Siyuhus. Okey, wasi'a kur. Ada yang sebelah ni betul? Sebelah ni. Wasi'a kur, wasi'a kursi yuhus. Okey, wasi'a kur. Okey, cantik. Wala hif, panjang angin fa tu hif zuhuma, ulang wala wa huwa. Okey, alhamdulillah, no. Okey, cuba ingat, cuba ingat huruf dia syiddah bata jim dal qa qaf kaf hamzah. Boleh ingat huruf tawassut ro lam ain min nun. Ha, senang je. Ingat tu. Kalau ingat tu dua tu, lebih tu ada roh hawa. Saya dulu ngapainya tu lah. Ha, ingat. Ingat tu. Ha, dia tak kira ha imam ke tak imam ke, mesti baca macam ni. Wajib baca macam ni. Ha. Dia nama pun nak baca Quran fardu ain. No, fardu ain. Okey. Kita buka balik surah Al-Fathi muka surat 512. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yu
يطيعون الله يد الله فوق أيديهم فوق أيده يد الله فوق أيديهم ومن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما فسيؤتيه أجرا عظيما سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا ta'malu jangan ta' jangan putih ta'malu dia tawasuk ni dia sikit je ta'malu bal kana Allahu bima ta'maluna khabira bal dhu hujung lidah menyentuh kedua gigi ni begini bal ghanantum an lan yunqalib ar-rasul wal mu'minun ila ahlihim abada ikhfa hakiki maksudnya sembunyikan
Okay, asalnya asalnya dhanan, bunyi nun. Kalau bunyi nun tu izhar halqi. Tapi sekarang ni kita nak sembunyikan. Sembunyikan, jangan bunyi nun. Dhanan. Gitu. Dhanan. Gitu. Tambah nya belakang ke, ji belakang ke. Dengan dhanan bunyi nun. Dengung nun tak ketat betul. Izhar tak dengung. Dhanan. Sekarang ni kita nak ke arah huruf ta. Hujung lidah menyentuh belakang gigi kecil di atas. Ke arah. Dhanantum. Dhanantum. Ha, gitu. Bukan dhanan. Ha, salah tu. Dengung itu ni. Ha, okey. Boleh faham sekali ni. Bal dhanantum an lan yanqalib ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abada. إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. Kau, kau itu bukan kau, kau tak betul. Wakuntum, ke arah ta. Wakuntum, gitu. Kalau kita istifah, dia huruf istifah huruf rendah. Kalau huruf tinggi, wakuntum, dia ke arah atas ni. Macam kita temu dengan qaf. Wakuntum, itu dia tinggi ni. Kalau kita temu dengan ta, wakuntum. وَكُنْتُمْ قَوْمًا بُورًا وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّ أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا تتبعوها
أتبعكم أي سلام إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل Kak Rah huruf ta nah. So belakang lidah ini. Kullata bukan kulla. Ah tepi tengah sekali. Kullata tattabi'una kadzalikum qala Allahu min qabl. Bila qaf ni baru kita dengung ke sini. Qalallahu min qalallahu min qabl. Ha gitu nah. Sayaquluna bal tahsudunana. Fa sayaqu. Fa sayaquluna bal tahsudunana. بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا بسم الله الرحمن الرحيم okay, cuba kita baca no إن الذي cantik terus ya dulu okey cantik terus permen okey cantik ala nafsi okey terus waman okey terus saya ku okey ulang sikit saya ulat okey cantik terus terus qul okey ulang sikit in aru ada orang baca darran au ara ada orang baca darran au ara ha, au tu panjang betul dia tak boleh au pendek lagi in ara okey terus bal okey cantik bal dhanantum dia panjang titik pala tu okey betul sikit huruf sin tu
Darrasu. Ra tu kita tepi lidah melencong. Darr gitu. Darrasu. Su tu bagi lembut, bukan darrasu, bukan muncung eh. Su tak muncung sangat. Darrasu. Darrasu. Gitu. Lembutkan dia. Darrasu. Sekali ulang balik. Bal dhanantum, tapi apa? Bar rasul wal mu'minun berhenti. Lepas tu wal mu'minuna ila. Okey, sekali. Bal dhanantum. Ambil balik. Wal mu'minun. Okey, ambil balik. Ila ahlihim. Ambil lepas tu. Ulang tu. Wazui. Panjangkan. Panjangkan dia. Wazui nazam. Zannas. Kita rohawahkan sin tu. Okey, wakuntum. Ambil wakun. Wakuntum. Wakuntum qawman buram. Qawman. Tak betul itu. Wakuntum qawman. Qawman panjang. Wakun. Maliki yaum. Bila kita bertemu dengan waw, kita mesti muncung dulu. Qawman. Qaw muncung. Kalau tak muncung, dia tak kena. Maklin ni mesti muncung bila ada waw. Maliki yaumiddin. Kena muncung gitu. Tapi kenapa jadi tak biasa? Sebab kita tak biasa baca. Kita tak biasa baca itu. Kita biasa macam kita baca lah. Itu yang dia jadi tak biasa. Cuba tengok. Hori-kori. Tuan-tuan nak tengok betul tu, tengok tilawah tu. Kalau syekh-syekh baca ni, yang ni dia biasa je. Dia tak nampak sangat sebab dia pun baca laju. Tengok tilawah kita. Tilawah kita ni dengan syekh ni, dengan syekh ni, dengan syekh ni. Dahsyat kalau ada ni apa, tilawah kita. Sebelum nak tanding tu, dia tengok sifat-sifat tu. Membaca tak betul, membaca tak betul. Gitu. Sebab tu jatuh je sebab sifat. Bukan buat lagu nak, lagu ni semua sama je, semua boleh. Semua sifat makrah huruf yang dia selalu yang dia pun menang, tapi dia pun tak cerita lah. Lagu semua bakat boleh. Okey, sambung. Wa man lam yu'min billah. Okey, saya nak tanya tuan-tuan, selesa hujung lidah menyentuh menyentuh lelangi ke tepi lidah menyentuh langit huruf ra? Ra ke ra? Tuan-tuan, saya soal macam mana? Tepi lidah menyentuh lelangi ke hujung lidah menyentuh langit? Tuan-tuan, saya soal macam mana? Ra. Tepi. Ra. Tepi gitu. Kalau hujung, ra. Macam tu. Ar-Rahmanir-Rahim. Kalau tepi, Ar-Rahman. Ar-Rahman. Dia melencung. Kalau dalam makrah huruf dia terdekat melencung ke belakang. Ar-Rahma. Ar-Rahma. Gitu. Kalau tuan-tuan tengok dalam YouTube yang ngajak Quran tu, banyak dia letak tepi. Ar-Rahma. Sebab bila kita letak tepi, dia mudah sebut huruf sin. Minar rasu. Minar rasu. Ar-Rasu. Ar-Rasu. Gitu. Minar rasu. Ar-Rahmanir-Rahim. Bila ujung tu dia agak susah nak sebut. Boleh eh? Macam tu eh? Tapi kalau kita nak sebut ujung pun tak ada masalah. Boleh. Dia tak salah. Memang ada orang baca lagu tu. Ulang sekali. Wa man lam yu'min billah. Wa man. Wa mal. Wa mal. Maksud lam. Ulang balik. Wa mal. Okay, ulang sikit. Fa inna a'tadna. Lembutkan dia.
a'tadna kayf inna okay, cantik walillah terus okay, tani ni saya nak tegur ha, saya nak tegur buka bila baris atas buka yal ha yafiru liman macam kita baca ghairil buka bukan ghoi ghoi ghairil maudhu ha buka maudhu jangan maudhu jangan muncung maudhu du bu muncung maudhu bi alaihim ghairin ha ghairin gitu ghoi naik ke ni pas ke langit. Ha, dia hujung halkum. Hujung halkum tuan-tuan boleh, boleh sentuh ke? Ini dia. Tak boleh. Kita kena dengar cakap tu. Orang yang ajak tu. Ha, gitu. Sebab tak boleh sentuh. Sentuh ke mana? Ha, lepas tu, ghin tu huruf isti'la. Meninggikan sebutan dia. Jadi kita baca, ghoi, ghoi, rin, ritu pun boleh. Ghoi, rin, mawdu, bi'alaihin, mawdu, isti'la, do, isti'la. Ghairil maudhu tu kena macam kalau kita kaca ghairil maudhu kita muncung kita turun bawah salah sifat dia tak mana betul ya? Ha. Sebab tu kena ngaji sifat kena ngaji cara dia kena talaki kena talaki siapa-siapa yang duduk sini pergi cari siapa supaya bacaan kita kena ha? Dan kalau tuan-tuan tengok apa yang saya sebut lah siapa yang bukan saya nak kata saya boleh tak tapi boleh sikit-sikit tu ha? Nak sama macam Sa'ud Radhi dengan Sa'ud Syam tak sama lah sebab dia memang hebat cara sebutan dia memang hebat dengan lembut dia dengan halus dia tu kita payah nak ni sebab dia pun memang talaqi betul-betul eh? Jadi sekurang-kurangnya nampak beza antara tinggi dan rendah ghairil ghairil mawdu mawdu ha gitu mawdu untuk turun dia nak mawdu bi'alaihim waladdha ha tinggi waladdha minah gitu ha sama macam ni eh ha sama macam ni okay, sikit lagi tahu nak وَكَانَ اللَّهُ يَغْفِرُ يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ يَوْ وَيُعَذِّبُ لِمَنْ يَشَاءُ panjang وَيُعَذِّبُ لِمَنْ man yasha okay, ulang balik yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha ha jangan putus eh wa yu'adzibu liman yasha wa yu'adzibu ya wa kana Allah ya cantik saya qulul ambil balik ila maghanim lita okay, terus yuridu yuriduna an yubaddilu kalam Allah wow tu ada sukun ni kan betul yang baca tadi tu betul dia baca pendek yuriduna an yubaddilu kalam Allah ah
Wa tu wa ziyadah, bukan wa, bukan wa ma'asli ni, wa ziyadah. Saya tak perasan tadi. Wa tu bukan wa. Betul lah. Tu alik tu apa? Alik, alik tu bukan, bukan wa. Maaf, betul-betul kita baca betul tadi. Yuriduna an yubaddilu kalamallah. Okey, baca. Okay, terus kullan. Okay, fasayakulu. Sahsudu. Tengok lah. Sambung dia. Sahsudunana. Macam kita baca. Ar-Rahman. Ar-Rahman. Hatu angin, hatu sambung. الرحمن الرحيم سيقولون بل تحسدوننا كبل فسيقول بل كانوا صدق الله العظيم ingatnya huruf huruf syiddah ada 8 ba ta jim dal ko qaf kaf hamzah. Ingat huruf qalqalah ba jim dal ko qaf. Yang 6 tambah eh? Ta kaf hamzah. Gitu. Huruf tawasul ada 5 ra lam ain min nun. Gitu. Yang dibaca lepas sikit huruf rahawah semua itulah lepas ayat tersebut. Alif ta ha kha zal dal zai sin shin sa da. Dha, ghin, fa, ha, waw, ya. No? Mudah-mudahan tuan-tuan boleh ingat. Saya minta kepada tuan, minta ingat. Duduk dan ni, apa, tengok baca. Itu tua kan, tak ada masalah. Setiap kali kita tengok huruf kalam Allah ni, pahala, pahala, pahala. Sekejap lupa, sekejap ingat. Itu biasa, biasa saja. Biasa saja benda tu. Tapi kena kita hafal. Sebab ini adalah kalam Allah. Kena hafal. Duduk dalam dada supaya dia memberikan ataupun boleh memberikan apa pembelaan kepada kita, sebab dia pun ada dalam surah Sabah, surah Al-Mulk, huruf-huruf ni. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kefahaman pada saya dan kepada tuan-tuan dan boleh baca dengan lebih baik daripada itu. No, mohon maaf seandainya ada kekurangan. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Allahumma a'udhina bil almi wa zayna bil hammi wa akrimna bit taqwa jamilna bil afiyah. Allahumma inna na'udzubika min almi la yanfa. Allahumma inna na'udzubika min almi la yanfa. Allahumma inna na'udzubika min almi la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' min da'watin la yustajabu laha. Subhanakallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sallallahu 'ala sayidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin wa billahi tawfiq wal hidayah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.